eight. 1, 2, 3, and 5. Doble tour. 1, 2, 3, and 5, 6, 7. 1, 2, 3. Rotate. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Stop. Easy, terminamos. Terminamos. 7, 8. 1, 2, 3, and 5, 6, 7. Vamos. 5, 6, 7. 1, 5, 6, 7. Vacílate. Y el warm up. 1, 2, 3. Y ahí. Aquí. Acá. Aquí. Step. 1. Shoulder. 1, 5, 6, 7. Go. And 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1. Rotate. 1 and 5, 6, 7. 1, 2, 3, 6, 7. 1. Balls. And 5, 6, 7. 1. Power ball. 1. Ay, acá. Aquí. Acá. Acá. And